Kali ini kita akan melihat bagaimana stream function dibina ataupun dibuat untuk keadaan apabila percampuran berlaku. Okey, di dalam uh, keadaan ini kita uh, cuba uh, pencampuran yang berlaku ataupun combination yang berlaku adalah di antara linear dan source. Seperti yang saya katakan, uh, stream function ataupun psi uh, ini, streamline ini adalah reflect kepada flow rate dan kita telah belajar di dalam fluid mechanics 1, flow rate ni kalau dia bercampur, kita hanya campurkan sahaja nilai dia. Kalau awak ada 2 pipe, 1, 2, 1, 3, so total dia adalah 5 meter padu per second. Kalau tambah lagi 1, 2, so dia menjadi 7 meter padu per second. So kita campurkan saja kerana ia kadar alik. So sama juga apabila berlaku combination di antara linear dan source, apa yang kita buat ialah kita masukkan apakah nilai side untuk linear Dan apakah nilai side untuk source So itu sebab di dalam pelajaran yang terdahulu Kita minta pelajar supaya hafal Apakah basic stream function untuk empat basic pattern yang kita ada So kita ada linear, kita ada source, kita ada sink dan kita ada vortex Okay So katakan uh, untuk linear, kita perlu faham. Kita tahu bahawa linear sama juga dengan u uh, y. Okay, tetapi ini bagi keadaan daripada kiri ke kanan. So, sekiranya linear tersebut bergerak daripada kanan ke kiri, kita dapati bahawa had laju U adalah dalam keadaan negatif. Oleh itu, kita perlu menulis negatif UY. Dan untuk source kita lihat di dalam uh, half body rankine nilai source bergerak seperti biasa. So kita tulislah campur m theta per 2 pi. Okay. So kemudian di sini kita kata dia ada conflict of koordinat. Uh, Linear menggunakan cartesian koordinat dan source menggunakan polar koordinat. So dia ada theta dia ada pi dan linear dia ada y. So, kita kata dia bercampur aduk. Di dalam keadaan ini, kita perlu mergekan koordinat mereka. Sama ada linear perlu menjadi polar ataupun polar koordinat perlu menjadi linear ata ataupun menjadi cartesian koordinat. So, uh, tidak ada rule yang tetap dia bergantung kepada keadaan uh, sesuatu combination. Okay, selalunya so, untuk linear dan source kita akan ubah Cartesian koordinat kepada pola koordinat. Oleh itu, kita ubah nilai Y di sini menjadi R sin theta. So, jadi apa nama tu? Di uh, nilai psi combination akan menjadi negatif U R sin theta campur M theta per 2 pi. So, psi combination ni di mana sebenarnya? Ia, ia adalah nilai half body rank kind tersebut. So bentuk ini kita katakan adalah stream functionnya adalah psi ini. Psi combination. Kerana apa? Kerana ia combine between source and linear. So kita panggil garisan itu adalah psi combination. So yang lain. Untuk linear yang straight seperti ini, kita kekalkan dah ia sebagai sebutan linear. So, ini adalah side linear dan untuk size yang daripada linear sampai sini dekat sini dia mula berubah kan Okay, yang berubah ini kita tak boleh nak guna size linear lagi selalunya kita akan buat uh, uh, ciri-cirinya berdasarkan size combination juga so selalunya kita akan tulis sebagai size 1 ni kita tulis sebagai size 2 dan seterusnya Okay, itu yang uh, saya katakan di peringkat awal nilai stream function akan berubah daripada satu garisan ke satu garisan yang lain tetapi untuk penentuan nilai uh, sai 1, sai 2 dan sai 3 seterusnya kita tidak bincangkan dalam syllabus ini kita hanya fokus kepada pembentukan nilai sai combination sahaja okay. kerana banyak faktor yang uh, uh, mempengaruhi pembentukan sai uh, sai 1, sai 2, sai 3 dan seterusnya So, kita tidak bincangkan yang itu kerana ia sebenarnya agak sukar untuk kita buat berdasarkan uh, pen and paper. So, untuk yang side combination, kita boleh buat pengiraan di atas kertas dengan mudah. Okey, diharap di sini pelajar dapat faham apa yang dikatakan dengan uh, stream function dan apa yang dikatakan dengan combination stream function. Okay, so kemudian kita kata setelah kita menulis sine combination sama dengan negative UR sine theta campur M theta per 2 pi. Antara satu kesilapan yang pelajar selalu lakukan, pelajar immediately anggap nilai sine combination ini sama dengan kosong. Itu salah. Okay. Bukanlah sine combination tak boleh sama dengan kosong tetapi kita perlu buktikan sama ada psi combination sama dengan kosong atau tidak. Ada kemungkinan psi combination mempunyai satu nilai yang tersendiri. Ada ketika ataupun kita kata kebanyakan nilai psi combination akan kosong. Tetapi ada ketika nilai psi combination mempunyai nilai. So jadi macam mana kita ingin mencari psi combination tersebut? Idea dia mudah. Seperti yang saya katakan, nilai psi combination adalah bentuk half body rank kind tersebut. Okey. So jadi apa yang kita perlu buat ialah kita masukkan apa-apa sahaja titik yang berada ataupun yang melalui garisan ini kita boleh mendapat nilai psi combination. So contohnya yang paling mudah kita belajar dulu di sekolah rendah kita ada linear, kita ada y sama dengan mx campur c dan apa yang perlu kita buat kita kata kita masukkan koordinat di atas garisan ini ke dalam equation ini kita boleh dapat unknown value. So sama juga seperti yang berlaku di sini. Oleh kerana unknown value di sini adalah side combination. So jadi apa yang uh, boleh kita buat? Kita masukkan di dalam equation ini apa-apa sahaja titik yang melalui garisan rekan half body tersebut. Okay. Tetapi, ada kalanya nombor yang kita pilih itu tidak memberi jawapan yang uh, uh, tidak masih lagi tidak boleh menyelesaikan masalah kerana mungkin kita kata nombor tersebut akan memberi satu lagi unknown parameter. Oleh itu, pandai-pandailah kita memilih nilai yang koordinat yang terbaik. So, koordinat yang terbaik ialah koordinat di sini. Di sini, koordinatnya ialah kita menulis sebagai R theta. Okey. Nilai theta di sini kita boleh tulis sama dengan kosong darjah. Kerana apa? Kerana pengiraan darjah untuk sistem koordinat kita bermula di sini. So maknanya kalau kedudukan itu di sini, dia sama dengan 40 darjah. Kedudukan di sini kita ambil daripada sini. Kedudukan di sini kita ambil daripada sini. Okey. So maksudnya ini adalah garisan starting point untuk pengiraan angle. Okey, jadi apa akan berlaku sekiranya kita masukkan nilai r theta di sini? Okey, so kita masukkan r theta ataupun r kosong kerana angle bermula pada sudut itu, kita dapati bahawa sin kosong akan menghasilkan kosong dan m darab kosong juga akan menghasilkan kosong. So jadi kita terus dapat nilai bahawa psi combination sama dengan kosong. Oleh itu, kita boleh menulis equation akhir jika jika anda terkeliru dengan penulisan ini. Kita boleh menulis uh, equation terakhir sebagai kosong sama dengan negatif u r sin theta campurkan dengan m theta per 2 pi. Okey, boleh nampak eh? Okey, okay, kalau kita ambil dekat garisan lain boleh tak? So, masih lagi boleh. So, contohnya ialah kita kata kita uh, ambil pada kedudukan ini. So, pada kedudukan ini kita kata R ada nilai. Kita tak tahu ketinggian ini. So, kita ada R 90 darjah. It's okay. So, jadi kita masukkan dekat sin theta ini 90 darjah. Dan kita masukkan dekat R ini unknown. Kerana kita tak tahu nilai R. Dan theta ni pun kita akan masukkan nilai pi. 90 darjah jugaklah. Okey. Jadi menyebabkan kita kata oh ini apa nama tu pi boleh cancel di sini menghasilkan m per 2 sin 90 darjah kita boleh kira sebagai satu tetapi nilai r di sini kita kata still unknown. So jadi kita kata kita menghasilkan nilai yang sama dengan ur. So kita boleh selesaikan okey tetapi jalan kita panjang dan ada kemungkinan kita akan uh, menyebabkan nilai R masih lagi unknown. Jadi kita kata diharap pelajar dapat memilih titik yang betul untuk mengira nilai side combination. Selalunya orang akan ambil nilai pada stagnation point. Okay, so kemudian kita mengira. Tadi kita telah mengira apakah stream function. Sekarang kita akan mengira apakah velocity component. Oleh kerana stream function kita telah diubah dengan menggunakan pola koordinat, oleh itu nilai velocity component boleh dikira dengan menggunakan Cauchy Riemann equation untuk pola koordinat. So daripada Cauchy Riemann equation kita mengetahui bahawa UR sama juga dengan d psi R d So jadi kita kata kita masukkan nilai psi yang kita dapat. So di sini membawa maksud u r sama juga dengan d over r d theta untuk psi combination. Ada sesetengah buku dia dia menulis sebagai ini adalah 1 per r didarabkan dengan d d theta darabkan dengan psi combination. Jadi kalau awak nak masukkan nilai so, combination, Uh, boleh tulis U R sama dengan 1 per R darab D over D theta untuk sai combination adalah negatif U R sin theta dicampurkan dengan M theta per 2 pi. So ini yang kita buat pada peringkat ini. Okey dan apabila di peringkat ini kita hanya bezakan terhadap theta So kita boleh dapat dia sebagai Negatif U cos theta Campurkan dengan M per 2 pi R So oleh itu kita boleh menulis Nilai U R adalah M per 2 pi R Tolak U cos theta So beza sebutan atas dengan bawah ni Saya cuma pindahkan nilai negatif Ke sebelah kanan Supaya kita tidak terlupa Ada nilai negatif Kalau negatif di peringkat awal ni Kita kata ada kala kita uh, menulis kita terlupa simbol negatif tu. So, jadi kita letakkan dia di bahagian uh, sebelah kanan. So, dia akan jadi m per 2 pi r tolak du, u cos theta. So, ini adalah cara untuk mendapatkan uh, apa? u r. Dengan menggunakan Kocher-Riemann equation dan menggunakan psi combination. Okay, seterusnya untuk mendapatkan dengan u theta. So, jadi kita menulis sama juga daripada Kocher-Riemann equation dia sama dengan negatif di side DR kita masukkan dengan side combination ini adalah nilai dan kalau kita tengok di sini dia dibezakan terhadap R oleh itu nilai M theta per 2 pi ini tidak akan memberi kesan kerana tidak mempunyai nilai R so dia akan menjadi kosong so U R sin theta akan menjadi U negatif U sin theta sahaja oleh kerana kita ada dua negatif so dia akan menjadi positif kita bolehlah tulis u sin theta eh, u theta sama dengan u darab sin theta Okey, kita pergi uh, melihat tutorial ataupun soalan berkenaan dengan uh, half body rangkaian ni. So how do you test for given function psi whether the flow is rotational or irrotational? So yang ini saya harap awak dapat terangkan. Ini adalah contoh soalan final yang pernah diberi. So saya harap awak boleh semak balik berkenaan nota rotational dan juga irrotational flow. Kita cuba menjawab soalan B. A half Rankine body form as shown below. A source located at origin and is subjected to a uniform flow 7 meter per second in the x direction. Determine the strength of the source, the distance of stagnation point from origin B, the width of half-body Rankine, the resultant velocity at point A, and if the velocity of the uniform flow increase, what will happen to the dimension of B and D? Kita ada lima soalan yang perlu kita jawab. Okey, so kita ada gambar rajah seperti ini. So, ini yang diberi. Jadi, di sini kita perlu faham bahawa linear flow bertindak daripada kiri ke kanan. Oleh itu, dia akan membawa nilai positif. Dan terbentuk half body rankan seperti ini. Dan di sini adalah source yang berlaku. Kita ada koordinat. Ini adalah 0.3. So, ini adalah 4.0. Dan ini adalah kedudukan 4.6. Okey, Cuma kedudukan 46 ini mungkin kita kata bukan original location. Kerana ini adalah skadar saya letak nilai koordinat tersebut. Mungkin kalau kita ada garisan ini sebetulnya nilai 46 itu mungkin tidak berada pada permukaan ataupun pada garisan ini. Yang ini sebab saya nak tunjukkan penyelesaian sahaja. Jadi saya beli satu dummy koordinat di situ. Okey, langkah pertama kita perlu mendapatkan combination stream function. Kerana apa? Combination stream function akan reflect kepada equation garisan ini. So kita perlukan garisan ini punya equation dulu barulah kita boleh mengira perkara yang lain-lain. So bagaimana cara nak buat? Kita combinekan linear dan source. So dan kita tahu bahawa Uh, linear adalah dalam keadaan positif. Oleh itu, kita menulis U R sin theta. Sos kekal menjadi M, pi, eh, M theta per 2 pi. Okey. Kemudian kita kata, kita uh, masukkan uh, apa nama tu, kita tidak boleh meneruskan uh, pengiraan kerana apa? Kita perlu menentukan apakah nilai C combination, eh, apakah nilai psi combination si yang saya kata tadi kita tidak boleh immediately kata sai combination sama dengan kosong awak kena buktikan dahulu apakah nilai sai combination tersebut okey di dalam keadaan ini kita kata kita advantage untuk kita ambil titik pada stagnation point okey titik pada stagnation point di sini menyebabkan dia kedudukan dia adalah r dan angle dia di sini dikira pada arah ini. Oleh itu, kedudukan stagnation point di sini menjadi R dan 180 darjah. Ataupun kita tulis R darabkan dengan pi. So, jadi di dalam keadaan ini, kita masukkan nilai R dan pi di dalam stream function. Okey, maksudnya awak kena ingat, kita tidak boleh simply letak R kosong. Kita kena tengok gambar rajah, dan kita tidak boleh anggap simply sine combination akan sentiasa kosong. So jadi apabila kita masukkan nilai sine, kita masukkan nilai r pi so maknanya sin theta akan jadi pi di sini. So nilai uh, theta akan jadi pi dan pi. So kalau kita potong di sini, ya kita potong di sini dan nilai sin uh, sin pi di sini akan equal dengan 1. Okey. Eh, uh, akan equal dengan kosong ok ini adalah graph sine so pada 90 darjah eh, pada pi di sini adalah kosong oleh itu dia nilai ini akan hilang oleh itu kita dapati bahawa nilai psi combination di sini bersamaan dengan q per 2 jadi equation yang kita kena tulis adalah ini U R sin theta campur Q theta per 2 pi sama juga dengan Q per 2. Okay. So ini adalah equation yang kita perlu tulis. So jadi kita kena ingat bahawa psi combination tidak semestinya sama dengan kosong. Itu sebab saya kata pada peringkat yang kuliah sebelum ini kita kata kita kena kira sendiri apakah nilai psi combination tersebut. Okey, soalan seterusnya. Nanti kita mula menjawab soalan satu. Berdasarkan apa yang telah kita ada, kita perlu mengira strength of the source. Okey, ya. dalam soalan ini dia menggunakan simbol Q. Okey, di dalam nota saya menggunakan simbol M. So, mana-mana sahaja pun boleh sebenarnya. So, jadi kita menggunakan stream function kita. U R sin theta campur Q theta per 2 pi sama dengan Q per 2. Kemudian apa yang kita boleh gunakan ialah kita cuba masukkan koordinat apa-apa sahaja koordinat. Oleh itu kita masukkan koordinat di mana stagnation point berlaku. So kita masukkan dengan r pi. So di dalam, Okey, yang ni yang ni uh, silap bukan r pi. Dia, dia sepatutnya adalah r tita. Yeah. Jadi kita masukkan koordinat bukan uh, koordinat stagnation point Kita lihat balik gambar rajah yang kita ada Kalau kita ambil uh, kedudukan stagnation point Kita tidak tahu nilai R di sini So tetapi kita boleh ambil koordinat di sini kerana kita tahu Kalau uh, koordinat di sini adalah 0,3 membawa maksud jarak di sini adalah 3 Oleh itu nilai R adalah 3 di sini dan angle di sini adalah 90 darjah. Iaitu sama juga dengan pi per 2. So, jadi kita masukkan nilai uh, 3R per 2. 3 pi per 2. Kerana penulisan pola koordinat akan menjadi R dan theta. Okay. Selepas kita masukkan nilai uh, R... Uh, 3 pi per 2 kita boleh kira dan kita boleh dapati bahawa nilai Q sama dengan 84 meter padu per second. Ia bergantung kepada awak nak menulis 84 meter uh, meter cube per second pun betul. 84 meter square per second pun betul. So sekiranya awak menulis 84 meter square per second membawa maksud uh, tiada unit pada parti Z. Okey, seterusnya so, kita cuba lihat apa nama tu soalan yang kedua. The distance of stagnation point from origin. So, kita tahu bentuknya adalah seperti ini. Half body rankan dia adalah seperti ini. Dan stagnation point from the origin. Jadi, soalan berkehendakkan garisan ini. So, jadi uh, apa yang boleh kita buat di sini? Selalunya di dalam penyelesaian masalah yang melibatkan stagnation point, kita menyelesaikan dengan menggunakan velocity. So kita tahu bahawa di dalam velocity di sini uh, u akan sentiasa kosong. Oleh itu u r sama dengan kosong dan u theta juga sama dengan kosong. Jadi kita cuba mendapatkan nilai u. So bagaimana untuk kita mendapatkan nilai u? Okey, u r kita boleh dapat dengan menggunakan Cauchy-Riemann equation. Kita bezakan D theta kepada nilai psi combination yang kita ada, kita boleh dapat U cos theta campur Q2 pi R Okey nilai Q di sini pun kita telah dapat di dalam soalan yang sebelumnya Okey so kemudian Kita uh, gunakan U theta Tadi U R, so U theta pun sama dengan kosong Kita bezakan dan kita boleh dapat nilai ini dan jika kita ringkaskan, kita akan mendapatkan bahawa u theta sama dengan negatif u sin theta. So, uh, equation untuk u theta mungkin tidak banyak membantu kita kerana soalan berkehendakkan jawapan R tetapi di dalam equation ini tidak ada nilai R yang yang ada. So, macam mana kita nak dapatkan jawapan? Membawa maksud nilai u theta tidak boleh digunakan untuk menyelesaikan masalah R. Jadi, apa kita buat? Kita masuk, kita menggunakan rumus ini. So, oleh kerana kita tahu ia sama dengan kosong, kita bolehlah buat equation U cos theta campur Q per 2 pi R sama dengan kosong. Dan kita boleh rearrange equation ini dengan untuk mengira nilai R sama dengan ini, Q per... Uh, Q per 2 pi U. So, kita masukkan nilai Q 84 U 7 meter per second. So, kita boleh dapat R sama dengan 1.91. Okay. So, di sini mungkin uh, pelajar tertanya-tanya, kos ni kita nak masuk apa? So, kita kena faham bahawa kita mengira ko koordinat di sini oleh itu nilai tita kita perlu ambil daripada sini ke sini iaitu 180 x eh, iaitu 180 darjah atau pi so cos 180 darjah akan sama juga dengan 1 jadi kita akan uh, so kalau nilai cos kita akan dapat seperti ini okey silap uh, untuk yang 180 darjah uh, kita akan dapat negatif 1 so kita boleh masukkan nilai cos ini sebagai negatif satu. So hasil daripada pengiraan kita dapat uh, nilai R sama dengan 1.91 meter. Okay, seterusnya kita ingin mengira the width of Rankine half body. So kita telah belajar tadi lebar ataupun width rank, half Rankine body adalah dua darab y asimptot Oleh itu kita perlu mengira apakah nilai y asimptot Okay, So, kita telah belajar di dalam kuliah yang lepas bahawa Y asimptot adalah jarak di sini. Jarak bermula dari jarak pada paksi Y sehinggalah kepada uh, garisan combination. Okey. Dan uh, lebar uh, rankan half body ini selalunya kita ambil pada penghujung pergerakan. Penghujung half body rankan di sini. Kerana apa? Kerana kita kata semakin ke belakang, semakin tinggi nilai lebar tersebut. Okey, okay, perkara itu uh, nanti saya jelaskan, kita bermula. So, kita tahu bahawa psi combination adalah Q per 2, U R sin theta campur Q theta per 2 dan kita kata macam mana kita nak mengira Y asintot di sini kerana ketinggian ini adalah Y. Tetapi rumus yang kita ada di sini adalah nilai r dan juga tita. Okay, r dan tita adalah pola koordinat uh, x dan y adalah Cartesian koordinat. So macam mana kita nak kira? So kita kena faham bahawa kita ada gambar rajah bulatan tu tadi. So di sini adalah radius r. So jadi kalau kita lihat kepada gambar rajah bulatan tersebut kita dapati bahawa nilai r sebenarnya sama dengan r sin theta. So, saya pernah terangkan pada kuliah yang lepas. Oleh itu, di dalam equation ini, kita ada sebutan r sin theta. Jadi, kita beranggapan bahawa nilai r sin theta di sini adalah sama juga dengan y. Jadi, equation kita, kita tulis r sin theta sama dengan y sama juga dengan q per 2u minus q theta per 2 pi u. Kemudian kita kata, di sini kita kena faham, apakah nilai angle ataupun nilai theta yang kita perlu masukkan. Okay, di sini saya harap pelajar boleh berfikir seperti ini. Kita ada half body rankine. Okay. Dan kita perlu mendapatkan apakah uh, y asimptot ataupun y Uh, maximum untuk uh, perkara ini Oleh itu Kita ada R di sini Kita ada theta So untuk mendapatkan Y maksimum Mungkin kita boleh bermula dengan 45 darjah Tetapi kalau kita kebelakangkan lagi Maknanya kalau ini ada panjang lagi So kalau kita gunakan 30 darjah Mungkin akan menjadi lebih besar Kita menggunakan 20 darjah Akan menjadi lebih besar Dan seterusnya oleh itu, kita ada dua peluang. Kita boleh masukkan nilai tita menghampiri kosong atau kita masukkan nilai tita menghampiri 2 pi. Kita kena menggunakan ayat menghampiri. Kenapa? Kalau kita kata tita is equal to 0, maksudnya kita betul-betul ambil pada garisan ini. So, kalau kita ambil pada garisan ini, kita dapati bahawa nilai width-nya tidak ada. Okay, jadi, kita kata kita mengambil pada keadaan theta menghampiri kosong atau theta menghampiri 2 pi. So, theta menghampiri 2 pi tu ada di mana? Dia berada di sini. So, maksudnya kita pusing daripada sini ke sini. So, dia mendekati 2 pi. Oleh, oleh itu nilai capahan dia ataupun bukaan apa nama tu bukaan belakang eco rankin tu akan menjadi maksimum menjadi paling besar. Okey, so saya masukkan nilai ini dulu. Katakan kita masukkan nilai tita menghampiri 2 pi. So kita masukkan di tita ini nilai 2 pi. So kita boleh mengira dan akhirnya kita boleh dapat nilai R sama dengan negatif 6. Okey, kenapa kita dapat negatif 6? Kerana kita menggunakan tita pada bahagian bawah di sini, negatif uh, side, oleh itu dia akan menjadi nilai negatif 6, iaitu menunjukkan bahawa koordinat di sini adalah negatif 6. Okey, boleh dapat eh. So, jadi kita kata uh, R adalah sama dengan, eh, uh, silap. Uh, R sin tita sama dengan Y, oleh itu nilai Y di sini adalah negatif 6. Bukan R, eh? so nilai Y sama dengan negatif 6. Kenapa kita dapat negatif 6? Kerana dia duduk di bahagian apa uh, nama tu negative side. Sekiranya kita masukkan theta sama dengan kosong, maksudnya kita masukkan bahagian ini, kita akan dapati nilai R akan sama juga dengan kosong. Eh, akan sama juga dengan positif 6. Oleh itu, yang kita kira di sini, uh, R sin theta di sini adalah Y asimptot. Dia bukanlah width of rankine half body. So jadi macam mana kita nak uh, mencari rangkaian half body kita darabkan 2 memadai untuk kita mendapatkan nilai uh, magnitude sahaja oleh itu uh, width of half rangkaian body adalah bersamaan dengan 12 meter. Di sini pernah pelajar membuat silap, pelajar mengira betul dah. Bawah ni dia dah cakap negatif 6, atas ni dia dapat 6 tapi dia kata okey total di sini adalah Lebar, jadi dia buat 6 campur negatif 6. So, akhirnya jawapannya sama dengan kosong. So, tak ada markah di situ. Tak ada markah jawapan akhir lah. Ada markah untuk jalan kerja. So, saya harap pelajar faham bila ditanya tentang lebar, dia hanya melibatkan jarak yang positif. Ataupun, uh, pelajar boleh berfikir, walaupun ada negatif dan ada positif di sini. So, tetapi jarak lebar adalah nilai jarak yang ini. So, maknanya kita perlu tukar kepada bentuk positif. Okey, seterusnya kita jawab yang lain. So, katakan kita ingin mengira resultant velocity untuk 0.46. Jadi, apa yang uh, kita boleh buat, kita ada nilai uh, ur dan juga v theta. So, kita masukkan nilai koordinat 4.6 ke dalam uh, rumus tersebut. Tetapi, kedudukan 4.6 ini adalah nilai koordinat dengan menggunakan Cartesian koordinat. Sedangkan dua-dua equation ini menggunakan pola koordinat. Oleh itu, kita boleh dapatkan nilai pola koordinat dengan menggunakan cara ini. Saya harap pelajar boleh tengok. Kedudukan dia adalah 4.6 di sini. So, maksudnya katakan kita ada 4.6.46 .46 di sini. So, katakan kita ada koordinat titik 4.6 di sini. Okey, membawa maksud Okey, membawa, membawa maksud jarak pada paksi X adalah 4, so jarak pada paksi Y adalah 6. So kita daripada dua nilai ini kita boleh dapatkan nilai angle dan daripada nilai ini uh, uh ni 4. Okey, so daripada nilai 4 dan 6 kita boleh dapat nilai R di sini. So jadi kita masukkan nilai R adalah uh, kita boleh kira nilai R dan juga nilai theta. Kita boleh masukkan ke dalam equation ini. Kita boleh dapat nilai UR sama dengan 5.74 dan U theta sama dengan 5.83. So, negatif adalah menunjukkan pada arah ke arah negatif. Okay. So, jadi kalau uh, di sini kita kata UR adalah ke atas di situ, betul. Dan tetapi U theta adalah negatif. So, maksudnya dia akan turun ke bawah. Okay. So, kenapa dia perlu turun ke, ke bawah? Kerana resultant uh, velocity perlu menjadi seperti ini. Okay. Dan oleh kerana resultant velocity dia berbentuk ini, barulah dia boleh membentuk half body rankine seperti ini. Okay, boleh, boleh nampak eh? Kenapa uh, nilai negatif keluar di situ? Dan kemudian untuk mencari resultant velocity kita menggunakan rumus ini kita boleh dapat ia sekitar 8.18 meter per second. Okey, seterusnya uh, untuk kita mengetahui perubahan. So, jadi uh, bila ada soalan apakah yang berlaku sekiranya halaju laju meningkat apakah nilai B akan bertambah atau berkurang saya harap pelajar dapat menjawab dengan memberikan alasan. So, jadi maksudnya kita kata oh daripada rumus kadar alir yang kita ada kalau kita ubah suai kita boleh dapat u sama dengan q over 2 pi r okey oleh itu sekiranya u meningkat dia akan menyebabkan nilai b apa nama tu menurun kerana b duduk di bahagian bawah dan daripada rumus ini yang kita uh, gunakan so kita dapati bahawa sekiranya u meningkat oleh itu nilai h akan menurun So ini adalah jawapan untuk uh, kedua-dua keadaan tersebut